Seramai 253 peserta termasuk peserta antarabangsa dari negara Rwanda dan Kenya telah mengambil bahagian dalam program Moonstone International Climber 2017 pada 12 Ogos lepas bertempat di Gunung Stong Dabung. Program kali kelima ini merupakan anjuran Kerajaan Negeri Kelantan melalui Pusat Penerangan Pelancongan Negeri Kelantan PIC dengan kerjasama Majlis Daerah Dabung, Persatuan Pendaki Muslim dan Persatuan Malim Gunung Kelantan. Sebanyak 8 kategori telah dipertandingkan, antaranya kategori terbuka lelaki dan wanita, kategori remaja dan kategori senior serta kategori antarabangsa lelaki dan wanita. Yeah, I feel very nice. I feel so happy. It's my first time here. Yeah, I really appreciate and to thank him so much for holding such a very big event. I hope next time it will be more bigger. Oh, today I think it was so tough because yesterday it rained, so it was like slippery. And us, you know, Kenyans, we use all the racing shoes. So it's so slippery. It's not like the climbing. There is the difference between the racing shoes and the shoe for climbing the hill. So that was, I see, it was a challenge to me. Yeah. Laluan sejauh 14 km itu merupakan cabaran yang perlu dilalui oleh peserta, termasuk peserta yang terdiri dari golongan warga emas. Okey, saya terima kasih banyak pada penganjur kerana saya tak sangka memperolehi ada satu anugerah yang luar biasa lah. Sebenarnya saya niat saya hanya untuk menghabiskan masa sebab saya fikir saya naik dan saya akan sampai di atas dan saya akan turun atas, itu niat saya. Okey, that's about it. Zaman itu dia majlis. Banyak kali. Saya boleh kata tiap-tiap minggu saya naik gunung. Terima kasih. So, Stong ni kali kedua. Kedua kali. Kita kerana di Kelantan, pusat penerangan pantun. Cawarong boleh tahan Stong. Pada yang peringkat pertama, saya naik di Stong Bahar. Tapi kali ini saya rasa memang satu cabaran yang hebat. Lebih-lebih lagi semasa menurun gunung. Terima kasih. Tak sangka kak, Pak. First time pun sini. First time hari. Lepas tu, dah haka boleh gembira juga. Terima kasih pada penganjur, ibu bapa yang sokong. Lepas tu, dukungan netting yang support semua. Majlis penyampaian hadiah disempurnakan dengan jayanya oleh Timbalan Ketua Jajahan Kuala Krai, Encik Nik Raisnan bin Haji Daud. Turut hadir bersama ialah Setiausaha Majlis Daerah Dabung, Encik Nik Muhammad Fahmi bin Nik Daud.